Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya Cikgu Azliwati Muhammad Ibrahim dari SMK Alang Iskandar akan membincangkan berkenaan matematik tingkatan 4 KSSM. Tajuk bab 9 kebarangkalian peristiwa bergabung. So boleh rujuk buku teks muka surat 242. Baik, untuk pengetahuan, bab ini mengandungi 8 bahagian. Jadi video ini akan membincangkan berkenaan standard pembelajaran 9.1 iaitu memerihalkan peristiwa bergabung dan menyenaraikan peristiwa bergabung yang mungkin. Buku teks muka surat 244. Okay. Apa dia itu peristiwa bergabung? Jom kita mula. Okey, apakah peristiwa bergabung? Okay, peristiwa bergabung ialah gabungan dua atau lebih peristiwa dalam satu kesudahan. Kita telah belajar satu peristiwa. Jadi untuk peristiwa bergabung mesti ada dua atau lebih peristiwa. Okey. Sebagai contoh, kesudahan yang mungkin bagi dua orang murid bermain gunting batu kertas adalah gunting batu, gunting kertas, gunting-gunting, batu gunting, batu kertas, batu-batu, kertas gunting, kertas batu dan kertas-kertas. Apa dia ni? Macam permainan osong lah. So, pilihan yang kita ada, gunting, kertas, batu. Ada 3 pilihan. Jadi, kemungkinan dua orang pelajar, dua orang murid bermain. Pilihan seorang murid ada gunting atau batu atau kertas. Murid kedua juga pilihan yang ada gunting, batu atau kertas. Jadi kemungkinan kesudahan murid pertama memilih gunting, murid kedua memilih batu. Okay. Murid pertama memilih gunting, murid kedua memilih kertas. Murid pertama memilih gunting, juga murid kedua memilih kertas. Okay, tak semestinya gunting. Murid pertama boleh juga memilih batu. Murid kedua gunting. Okey, murid pertama batu, murid kedua kertas. Murid pertama batu, murid kedua pun batu. Murid pertama memilih kertas. Murid kedua memilih gunting. Murid pertama kertas, murid kedua batu ataupun kemungkinan murid pertama memilih kertas, murid kedua juga memilih kertas. Jadi, kesudahan suatu peristiwa bergabung boleh diwakilkan dengan pasangan tertib. Okey, peristiwa bergabung boleh terhasil daripada satu atau lebih eksperimen. Kena ada lebih, satu tak boleh jadi bergabung. Okey, baik, seterusnya. Okey, jumlah kesudahan peristiwa bergabung. Bagi dua peristiwa bergabung, jumlah kesudahan yang mungkin bagi gabungan peristiwa itu ialah NS sama dengan NA darab dengan NB. Di mana NS adalah bilangan ruang sampel atau jumlah kesudahan yang mungkin. NA bilangan kesudahan peristiwa A. NB bilangan kesudahan peristiwa B. Jadi ruang sampel ni ruang sampel dan peristiwa ini kita telah pelajari dalam bab 4 iaitu operasi set. Okey, baik, sebagai contoh kita tengok contoh yang tadi. Kesudahan yang mungkin bagi dua orang murid bermain gunting batu kertas adalah gunting batu,
gunting kertas, gunting-gunting, batu gunting, batu kertas, batu-batu, kertas gunting, kertas batu dan kertas-kertas. Okey, kita tengok yang tadi ya. Bilangan ruang sampel sama dengan bilangan kesudahan A darab dengan bilangan kesudahan peristiwa B. Okey. Peristiwa untuk A, pilihan bagi murid pertama memilih gunting, batu, kertas. Okay, pilihan yang ada adalah gunting, batu, kertas. Peristiwa B ialah murid kedua memilih gunting, batu, kertas. Sama juga, ada 3. Gunting, batu, kertas. Okay. Baik, bilangan kesudahan peristiwa A, kita peroleh gunting, batu, kertas. Jadi bilangan peristiwa A adalah sebanyak 3. Bilangan kesudahan peristiwa B, kita peroleh kesudahan yang mungkin gunting, batu, kertas. Jadi bilangan B adalah 3. Okey. Jadi bilangan ruang sampel ataupun jumlah kesudahan yang mungkin bilangan peristiwa A didarab dengan bilangan peristiwa B. Jadi 3 darab 3 kita akan dapat 9. Okay, baik. So, jumlah dia adalah 9. Kita kira balik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 dan 9. Jadi, kesudahan yang mungkin adalah 9. Okey, kita tengok contoh 1 di dalam buku teks muka surat 245. Tulis ruang sampel bagi peristiwa bergabung di bawah. Soalan A. 5 keping kad berlabel dengan huruf T, E, K, U, N dimasukkan dalam sebuah kotak. Okay. 2 keping kad dikeluarkan dari kotak secara rawak satu demi satu tanpa pemulangan. Baik, kena fahami satu demi satu tanpa pemulangan. Okay, penyelesaiannya, kita ada 3 jenis, 3 kaedah penyelesaian. Okay, kaedah pertama kita tengok senaraikan. Okay, di mana? Okay, sebuah kotak. Dalam kotak ni ada huruf T, E, K, U dan N. Okey, jadi 2 keping kad dikeluarkan satu persatu. Contoh pertama, kita keluarkan huruf T. Katakan kita keluarkan huruf T. Jadi dalam kotak dah tak ada T. Yang ada hanya E, K, U, N. Jadi kad kedua, kita keluarkan kemungkinan kita dapat E. Jadi, kesudahan yang mungkin adalah T, E. Okay. Boleh jadi, kad pertama T, kad kedua dapat K. Jadi, kesudahan yang mungkin T, K. Okay. Atau, kad pertama T, kad kedua U. Dapat T, U. Okay. Kad pertama T, kad kedua N. Jadi kita dapat kesudahan T, N. Tak semestinya pertama dapat T. Boleh jadi kita dapat, masuk balik T, kita keluarkan dapat E. Pertama kita keluar dapat E. Jadi E dah tak ada di dalam kotak. Yang tinggal hanya T, K, U, N. So, kad pertama keluarkan dapat E, kad kedua kita dapat T. Jadi, kesudahan yang mungkin E, T. Kad pertama E, kad kedua K. Jadi, kesudahan yang mungkin E, K. Kad pertama E, kad kedua U.
Jadi kesudahan yang mungkin U. Kad pertama kad kedua N. Kesudahan yang mungkin kita dapat N. Dan seterusnya lah kita keluarkan kad K, kita akan dapat KT, KE, KU, KN. Kita keluarkan U, kita akan dapat UT, UE, UK, UN. Okay. Pemelawaran pertama N, kita akan dapat NT, NE, NK dan NU. Okey, baik. Kaedah kedua. Okey, kaedah kedua kita menggunakan jadual. Kita menggunakan jadual di mana di sini mencancang ni pengeluaran pertama, mendata ni mengufuk kita pengeluaran kedua. Jadi bila kita dah keluarkan kad pertama, kad kedua dah tak ada huruf yang sama. So T di sini tak adalah. T tidak boleh. E dengan E pun tak ada. K dengan K tak ada. U dengan U tak ada. N dengan N pun tak ada. Jadi pengeluaran pertama T, kita akan dapat TE, TK, TU, TN. Untuk E, ET, ni tak ada. EK, EU, EN. KT, KE, KU, KN, UN, UE, UK, UN, NT, NE, NK dan NU. Okey, kaedah ketiga. Kaedah ketiga kita menggunakan gambar rajah pokok. Okey, gambar rajah pokok. Okey, di sini pengeluaran pertama, di sini pengeluaran kedua. Okey. Apabila pengeluaran pertama huruf T, jadi pengeluaran kedua tak ada huruf T. Hanya ada 4 huruf saja. E, K, U, N. Jadi T, E, T, K, T, U, T, N. Sama saja. E, T, E, K, E, U, E, N. Apabila keluarkan pertama K, K, T, K, E, KU, KN, UT, UE, UK, UN, NT, NE, NK, NU. Jadi cara penulisannya, okay, cara kita nak tulis mesti ada curly bracket, ada kurungan TE, pasangan ada koma, TK, koma macam koordinat, TU, koma dan seterusnya, dan penutup mesti ada curly bracket. Okey, curly bracket. Pendakap kerinting. Okey, jadi contoh yang kedua, contoh pertama B pula. Okey, tulis ruang sampel bagi peristiwa bergabung di bawah. 2 keping shilling di lambung A dan G mewakili angka dan gambar masing-masing. Okey, ada 2 keping shilling, ada nombor ni angka, yang ada gambar ni gambar. Jadi angka gambar A, G. Jadi kita ada 3 penyelesaian. Jadi saya memilih guna gambar rajah pokok. Okey, ini dibaling serentak. Jadi boleh jadi sebab ada 2. So baling serentak kita boleh dapat kesudahan yang sama. Katakan shilling pertama dapat A, shilling kedua kemungkinan shilling kedua A ataupun G. Jadi kita akan dapat A, G. Mungkin juga shilling pertama dapat G, pilihan shilling kedua A dan G atau G. Okey, A atau G. Jadi G, A, G, G. Jadi pilihan shilling pertama, kemungkinan yang mungkin, kesudahan yang mungkin, shilling pertama A, shilling kedua juga A, shilling pertama A, shilling kedua G, shilling kedua pertama G gambar, shilling kedua dapat angka, shilling pertama gambar, shilling kedua pun gambar. Jadi kesudahan yang mungkin dalam kita tulis dalam ruang sampel, curly bracket, angka-angka, angka gambar, gambar angka dan gambar-gambar, penutup curly bracket. Jadi itu saja untuk bab 9.1
Sila cuba praktiskan diri 9.1a muka surat 245. Terima kasih dan selamat belajar.